saya dah komitmen, saya dah start enjin kereta, saya akan bermula kat sini. InsyaAllah center ni pun saya akan ada juga setiap kali meeting nanti. Jadi buatlah semua-semua. Sebab saya tengok kat sini tuan-tuan, tuan-tuan memang sangat mudah. Sebab kita ada Dr. Yusof. Yes. Sebenarnya saya kenal doktor ni hampir 20 tahun dah. Tapi kami masing-masing bawa masing-masing bisnes ke. Jadi tak kena satu platform yang kita boleh duduk sekali. Jadi hari ni saya dapat duduk sekali. Betul doktor eh? Dah lama saya kenal. Tapi dalam network tuan-tuan, kalau kita tak cukup ilmu tuan, tak pergi mana pun, naik tangga turun jatuh gitu dah. Betul? Betul. Setuju tak? Setuju. Jadi kat sini tuan-tuan, tuan-tuan punya kerja, jadilah menteri pengangkutan. Boleh? Boleh. Bawa air di sini. Yeah. Di sini dah ada tenaga pengajar. Betul? Yeah. Betul tak? Betul. Menteri perangan dah ada, bawa air. Yeah. Tak perlu bawa dua-dua yang tak nak kita tinggal. Sekarang bukan dunia nak manja-manja lah, betul? Ya. Yang negatif tinggal. Saya dah mula tinggal yang mereka negatif. Kerana negatif lah saya tak biaya tuan-tuan dalam 20 tahun. Bonus belas ribu tu biasa ya, bukan berjaya pun dalam network sebenarnya. Kita nak kalau boleh juta. Ya. Macam mana tak sedih, juta. Tapi kita nak menuju ke apa? Angka juta mesti kita kena ada ilmu. Jadi kat sini saya tengok modul ni, walaupun saya attend tadi saya rasa lebih kurang dalam 2 jam. Modul ni betul-betul modul menuju ke jalan betul-betul. Yeah. Kalau kata doktor tadi highway tu memang betul, kita dah boleh langgar je. Dah cukup kat sini. Lagi satu kat sini training kalau macam ni, saya biasa attend Dr. Izzan hanya berapa jam? 500 tuan-tuan. Tak ada apa. Banyak lebih kepada calculation-calculation gitu. Tapi kalau modul ni tuan-tuan, kalau saya tengok saya nilai ni 2,000 punya modul tu. Sanggup bayar tak tuan-tuan? Tak. Sanggup bayar tak tuan-tuan? Tak mampu. Tak mampu oleh kalau hari ni free macam mana tuan-tuan? Sanggup tak bawa orang? Aduh. Itu je persoalan. Jadi tuan-tuan bawa lah orang tuan-tuan. Ya, insyaAllah kita akan jumpa sama-sama di puncak jaya bersama. Stay all night! Yeah.